Hi guys, Assalamualaikum. So in this video, aku akan share dengan korang my self-care routine sebelum tidur. And special dalam video ni akan ada giveaway di mana aku akan pilih 2 orang pemenang untuk memenangi gift box daripada Harfave. So please tengok video ni sampai habis sebab aku akan bagi tahu cara untuk join giveaway ni sekejap saja lagi, okay? So biasanya sebelum tidur, aku akan buat hair care routine dulu dan next untuk body care, aku pakai lotion and body mist. Dah settle part tu, aku akan pakai my skincare dari toner, essence dan serum. So untuk extra self care malam ni, aku nak pakai soothing mask daripada Harfave and gift box untuk giveaway ni korang akan dapat macam ni juga. Okay, so now let's see what we have inside the box. Okay, so dalam gift box ni ada 2 cookies. So comel gila. Okay, ada sheep love and lepas tu ada lagi satu comel juga yang ni bentuk kucing. Okay, comel gila serius sampai sayang aku nak makan. Okay, next and ada cue card chubby cat ni tengah lepak atas kursi and belakang ni ada my voucher code RM10 off yang korang boleh guna untuk purchase mask ni di Shopee sebelum 20 Februari. Last but not least, inilah mask Harfave yang aku nak pakai sekejap lagi. Okay, so basically soothing mask ni untuk hydrate and recovery. So for those yang ada masalah skin barrier, ada redness, merah-merah dekat pipi, nak extra hydration sebab kulit kering, memang sangat sesuai pakai mask ni sebab dia ada beberapa active ingredient yang boleh merawat masalah skin tadi. And aku akan go through sekejap lagi untuk ingredients, okay? Mask ni is actually from Malaysia. I love the idea and the concept of the mask sebab ada kucing, okay? So for me, mask ni dia ada keunikan dia sendiri and something yang different lah, okay? So now kita tengok pula kat dalam box mask ni. Tak sabarnya nak pakai. Dalam satu box ni ada 5 sheets of mask and aku dah pakai, so tinggal 2 sheets saja lagi. Sedih sebab dah nak habis. Best gila tau. Sebelum ni aku dah pakai 3 mask and I love the result after pakai mask ni. Memang sangat best. Pores aku nampak lebih kecil, merah-merah bekas jerawat pun dah surut. And the next morning, rasa skin tu very healthy and moist. Serious, aku macam nak repeat, nak lagi. So korang tengok dia punya mask ni, so cute, okay? Aku sebenarnya tak sabar nak pakai, tapi sebelum tu aku nak beritahu tentang giveaway ni dulu, okay? So first, korang kena follow Instagram Harfave.co. Lagipun diorang yang akan send gift box tu, okay? Dan korang juga kena subscribe my channel, like, comment and share. Okay, kejap lagi korang kena jawab 2 soalan, okay? Kita pakai mask dulu. Alright, so sekarang korang kena jawab 2 soalan. Berapa jumlah sheet mask yang ada dalam satu box ni dan berapa pieces lagi mask yang aku ada? Okay, sambil aku relax-relax nak practice buat TikTok kejap lagi ni, aku nak share the moment aku apply this mask terus rasa cooling effect, okay? Gitu buat TikTok kau. Sebab cooling effect ni dia ada ingredient peppermint dan ingredient lain yang ada dalam mask ni untuk hydrate skin, reduce water loss and skin sensitivity ni ialah centilla, prickly pear, chamomile flower, red seaweed dan juga ceramide, okay? And mask ni dia tak ada fragrance langsung, okay? Tak ada bau apa-apa pun. Okay, dah siap pakai mask. Korang tap-tap macam ni untuk fully absorb dia punya serum. Dan jangan lupa untuk pakai moisturizer supaya moisturizer ni dapat lock all the benefits yang kita dapat daripada kita pakai toner, essence, serum and mask tadi. Okay? Okay guys, thank you so much for watching this video and please join giveaway ni. So now I am done and it's time to sleep. Alright, thank you and I'll see you guys on my next video. Bye guys.